So serious, gatal dia bukan main-main sampai korang rasa nak garu je sepanjang masa. Dan kawasan yang biasa kena ni memang adalah area pelangkang, paha, punggung dan juga kemaluan. Hai Nur fam, selamat datang ke YouTube channel Kak Nur. Hari ini, Kak Nur nak sembang tentang satu topik yang mungkin buat korang sedikit gelak mungkin ya, malu sedikit tapi sebenarnya sangat penting dan agak common pesakit datang ke klinik Kak Nur sebab masalah ni. Apa benda tu? Ha okey, so korang pernah dengar tentang tinea cruris? Kurang? Ha okey. So, Tinea cruris ni atau dipanggil sebagai jock itch atau lebih dikenali sebagai kurap kelangkang, kurap celah paha adalah sejenis jangkitan kulat pada kulit manusia. Tapi kulat ni memang suka lepak. Dia suka lepak di kawasan celah paha, celah kangkang ni sebab kawasan dekat situ selalu lembap dan panas sedikit. Dan kalau contoh kebersihan kurang dijaga ketika tu, lagilah senang kena penyakit tinea pruris ni. Atau mungkin ada masalah sistem pertahanan badan yang lemah seperti kencing manis atau penyakit kronik yang lain, lagilah senang kena penyakit kulit ni. Serius, kalau rasa gatal-gatal di celah paha tu, video ni memang untuk korang. Jom kita kenali apa itu tinea cruris dan apa tanda-tandanya. Tanda yang ketujuh ni, bila dah berlaku, barulah pesakit datang ke kliniknya. So, ada pesakit Kak Nur ni, sudah berbulan-bulan baru datang klinik. Sebabnya, dia malu. Jangan segan, jangan malu. Kalau malu, confirm menggaru selalu. Macam pantun pula kan? Alright. Okey, kurap ni, kurap celah paha ya, memang suka melepak di kawasan kelangkang uh, wanita atau lelaki ataupun di celah paha mereka lah ya. So, berikut ini adalah simptom-simptom yang korang kena tahu. Pertama sekali adalah kegatalan yang melampau. Gatal kulit ya. Bukannya kegatalan lain ya. Alright. So serious. Gatal dia bukan main-main sampai korang rasa nak garu je sepanjang masa. Dan kawasan yang biasa kena ni memang adalah area pelangkang, paha, punggung dan juga kemaluan ya. Dan kebanyakan pesakit Kak Nur ni dia komplain gatal tu teruk pada waktu berpeluh atau beraktiviti. Lepas tu, tanda yang kedua ni adalah ruam. Ruam ni biasanya berwarna merah atau merah kecoklatan dan ada tepi atau border yang agak jelas. Kadang-kadang bentuk dia macam cincin. Ha, bukan cincin kahwin, bukan cincin tunak. Okey. Tapi ini kita panggil sebagai cincin kurap ataupun dipanggil sebagai ringworm. Bentuknya bulat macam cincin ya. Yang ketiga, kulit di kawasan tu boleh jadi bersisik atau menggelupas sedikit ya dan tepi ruam tu agak tebal dan jelas, ternaik sedikit dan kadang-kadang ada lepuh sedikit ya. So, ini antara tanda-tanda tinea cruris. Satu lagi yang korang kena tahu adalah kulit tu mungkin merekas sedikit Crack skin ataupun menggelupas Terutamanya kalau dah teruk sangat Dan ini akan menambah lagi ketidakselesaan pesakit Kurap kelangkang ni pun memang pandai merebak ya Dia akan start daripada celah paha Lepas tu merebak ke paha dalam Lepas tu kawasan kelamin dan juga punggung ya Dan dia jarang kacau bahagian kemaluan Especially scrotum lelaki Jadi kita boleh bezakan dengan jangkitan tulak lain seperti candidiasis ya Okey, selain daripada gatal di celah paha, tanda yang ketujuh ni lah, bila dah kena, barulah pesakit jumpa doktor, ya. Yang itu, korang mungkin rasa sedikit burning sensation atau sensasi terbakar atau pedih sedikit pada bahagian celah paha tu. Rasa selesa ni, especially bila kawasan tu berpeluh atau kena pakaian ketat ya. Dan ini adalah um, disebabkan mungkin kerap menggaru dan menyebabkan radang dan kecederaan pada kulit di celah paha korang, ya. So... Mari Kak Nur simptom-simptom tinea kuris ataupun kurap celapahan ini, ya. Yang pertama adalah kegatalan yang melampau. Dia gatal pada kulit. Yang kedua, ruam merah atau merah kecoklatan dengan tepi yang jelas, border yang jelas ya. Yang ketiga, kulit bersisi atau menggelupas. Yang keempat, tepi ruam tebal ternaik sedikit dengan lepuh yang kecil. Yang kelima, kulit retak atau menggelupas. Dan yang keenam, ruam merebak ke paha dalam kawasan alat kelamin dan punggul. Yang ketujuh burning sensation, rasa sedikit terbakar dan pedih dan ketidakselesaan lah. So kalau korang ada simptom-simptom ni, ha, jangan malu-malu. Cepat jumpa doktor. Alright, biasanya rawatan dia melibatkan ubat antikulat sama ada dalam bentuk krim ataupun pil. Doktor korang boleh bagi nasihat yang terbaik. Ubat-ubat antikulat ni disertakan dengan perkataan hujungnya yang ada zol ya. Contoh mikonazol, ekonazol, fluconazol, clotrimazol dan zol-zol yang lain. Di bawah ni Kak Nur ada letakkan link-link sebagai rujukan ya. So pastikan anda dapatkan nasihat doktor korang dan pastikan diagnosis adalah tepat. So terima kasih sebab menonton video ni. Kalau korang rasa video ni berguna, bermanfaat. Jangan lupa like, share, subscribe dan tekan loceng notifikasi untuk lebih banyak tips dan maklumat kesihatan. Jika ada soalan boleh komen di bawah. Kalau ada rezeki masa Kak Nur usahakan buat video penerangan ya. Sharing sebab sayang, follow and subscribe for more. Assalamualaikum. Bye-bye.